Chamke, chamke ni kama ni chini. Kama chini chana ni kita gati ya mchezo tapai ni. Ina ni ame sugu lugha bara chepkoiyo. Precious sakani ni. Age mi tena na wa director Eniton mchezo tapai ni. Ndi geba tena ni ndio kiti ni ni law kwa kira chote ni mchezo tapai ni. So and ame chini chote kwa one by one age sisi malim director kina usugu lini mchezo tapai ni. So ati ni ndio ame chini kwa namu moja director. Aku mahu lagi nak belajar sukun ni. Aku mahu belajar ikan kerajaan ini lawak cuci. Ebet itu abra ini. So kan itu director. Sana-sana. Kau boleh missing. Karet kau. Pastor cendera. Ane nak kau director. Nego pergi asal kau dengan si kau ya. Aku mualemu. Apa pastor? Ama jahat jahat. Kau boleh jahat. Kau pergi asal kau dengan. Kau ini kau ini tu. Log up. Ane net korong neta, kuat ada terus sebulan ni. Mualimu, awak butuh sih ngalega apa? Kau training apa? Lawat kerja tu neta ni sih di. Maka maka abu ni pak class 7. Kau sebulan ni awak kisah kita atas sama net apa? CPC, apa new curriculum? Agi agi baru itu perform je. Jangan taruh atas orang. Kita itu ya sebulan ni awak sama net ni barang. Awak tahu cakap sih di tool. Kalau mutu lawat pas sebulan ni, agu ane amun lawat kerja sebulan ni kau sih ngalega apa? Lawat kerja agi tu ni, lawat kerja smart. Lah, kita muncul ke Sulaiman, aku tahu apa sih ini. Agian ni kan, emak tu kita jumpa ni. Jumpa mana ni? Very nice. KCB, ACBC class. Ini dia sangat. Okay, thank you so much, our director. Ini ada kitchen and Karibu for Precious Academy. Chepkoiyo Precious Academy. So, I'm here to learn in Bolena, and you to my YouTube channel, one of the TV, one of the Amamwa, and Tamiwa channel, and check out my interview, Kila Agila. So, subscribe, like, and comment.